Marah-marah. Alright guys, assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ni aku nak keluar Jigging. Aku nak fly tali daripada ESP Imo tu boat strike bro. Alright guys, aku bersama ni tekong padu aku Angah, tekong Angah. Hai. Wah, awak kita ada Miro lah. Master saya. Siapa nama? Tengok macam-macam. Macam-macam. Karul, ni Karul. Master saya ni Ayin. Hai Ayin. Hai Dek. Hai. Hai semua. Sehat, ya? Sehat alhamdulillah. Kita ada master. Oh Abi. Oh Abi memang kono saya. Kamera baru. Kamera baru. Dan master Zero. Alright. Jom. First spot kita nak try main sotong dulu. Kita menggunakan ESP Imo 15 LB. Oh. Oh. Altura. Yosha. Nyut-nyut. Ui, ditekan lagi. Laju. Ni. Oi. Ui, ambil. Sogang. Angkat. Wah, fardu ain. Torok. Fardu. Mana tong? Torak ni. Tong di belakang ni. Oh, hai. Fardu. Yosha. Okey. Abi gambar abi, cik berhenti je. Jangan main jok baju tu. Oh tu, guang lei naik tu. Ambil guang lei ni. Cepat. Aduh.
Oh, tu. Ambil. Ha. Ambil dulu. Ui. Ni. Oh, ingat gaya hanya pun. Mahal kaku. Oh, ni kena dak. Gak sekarang. Parah. Dan gula kena kan. Wadiko lagi. Saya menang tu tak? Okey. Jawab kita. Oh. Saya ni. Ya. Oh, dapat belakang. Mantap Kutu lagi. Kutu. Tekong kau mulut kurang ajar tekong. Udah hitam depan 3 hari dah keluar weh. Kau berdarah tu. Alah sesek dah bawa. Ada sek bawa. Faham kan kau? Oh, kego faham. Masih udang bau cerek, masih udang kau. Allah. Lepas balik. Tapi kamu. Hai, lemah. Oh, Sibeii, mantap. Mempelai. Pecah play Sotong berai. Sotong play. Awak kau baik apa awak? Nyut berai. Bahagia. Pakai candat Sibeii dah tu. Omel. Bangan tengah jatuh. Budak omel kau budak. Apa? Cai. Lulus lalu. Oh, nak negro. Oh. Wadiko. Banyak oh. Dah. Dua dah. Adiko. Masuk kandang. Kandangnya ni. Masuk kandang weh. Kandang dia. Ui, mempelai. Ni makan. Atas kandang, ui, mempelai dek. Ui, sedap bang, sedap bang. Bang nyut bang, bang. Ui. Aloi. Dia tekan nyut. Ui. Lah, maban ui, caplai. Ui. Ui. Abang ui. Maban. Apa? Manggil wer.
Nunjuk. Oh, gila meliput. Sabar, lentok kasih je semua. Bahari kero. Bahari kero mantoro. Mantoro. Hai Mantoro. Oh, ada tu. Mana? Wut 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 wut. Bang, hah? Bah lagi. Tengah masuk poin ni kita bahar lah. Dia nak makan bawah air bang, abang. Pendadah tu orang ni. Muja pendadah tu. Ya bang, sedap bang. Jigging. Pakai Imo 8 15 albi. Kau berapa gerai? 40? Buat ni kita pergi belah laut je. Banyak belah darat tu jadi belah laut. Patah. Hah? Oh, kena. Apa? Kat apa tu? Padunya. Partoro. Ya ke? Aku Minta barang dapat ni. barang atas, bahan atas. Duduk ke atas dah sekarang. Jolok pakai. Atuk gila. Aku biar main. Aku kena tadi aku rasa. Bukan. Hah? Aku kena atas tadi. Giti makan dalam, air dalam. Ya ke? Padulah kau. Dia tak naik pun. Tekong kita strike. Kobio. Wow. Pak. Bosok barang ni, bos. Ya. Jom. Tadi ada tu pula simpul rapi. Berapa? Boleh. Aku tak macam barang aku kena tadi aku rasa. Tak ada bawa geng. Dia kena sentuh sampai kat atas. Tiba lagi. Besar barang ni. Barang mendap. Nak tarik Sibeii juga. Boronis Akad tiang. okey.
nampak ujung tu. Nampak tu tali aku. Ulang tu. Wah lah. Barang kat atas. Okey. Tekok ni kena jaga tekok. Sotong banyak ada packing tu. Kan nak balik lagi. Balik betul. Master tu kau. Master gini. Benar ni. Kero ni Sibeii. Kele-kele orang apa tu. Alamak. Tu Zoho. Gila barang ni. Barang padu. Boron. Boron. Tengok dia bukti makan. Tengok abang kau tu. Sabar. Apa ni abang kengko? Dia ketuk ni pula. Malu dah tu ambil bawah. Turun naik. Oh shit man. Oh. Jaga. Dia mau makan tekong punya. Dia makan tekong punya ada sotong. Habis janggut nanti. Duduk dia. Jangan duduk. Ni weh. Kat bawah. Kena buat ni. Tengok dia pusing balik ni tak apa. Belum dulu. Nampak kau ni. Nampak. Elah dendam pula budak ni sekarang. Dah ke? What is this? Jigging. Padunya. Pusing ah. Awak jaga. Marah. Cari tek telinga bro. Keluar tek telinga awak. Awak steady je. Awak berbulan tak ikan dah. Alamak. Setengah tahun dah tak ikan dah. Dia ada. Macam ini air cetik memang macam ni. Mama. Grandma. Cetik dia pergi padu. Tahu tak? Dia Padu, macam bang. kita main macam main UL lah. Air cetik ni ikan kecil je tapi pergi padu. Panas kaki. Awak tak sembah kat saya. Panas payang. Masuk kaki. Lantak kat tekong pada muka dia. Upah saya ebek. Kuat kau. Air cetik bro. Air cetek. Bau tadi memang banyak banget tadi Sibeii. Oh, Banyak gemuk rasa. bawah dia. Ni ada gemar sekor besar. You Ebek kau lah. you okay. You very beautiful your leg. One body Everything okay. Everything okay, don't worry. Fuck you. Tak apalah bro, taruh ke sana. Macam bulat je. Sulit. Oh, petok. Tu dia. Sulit. Bulat. Sulit. Tapak Tapak hijau. Kapok ke bulat? Kapok.
Telan tajiki. Telan tadi. Telan terus dalam perut. Telan bro. Oh sangat ni. Oh bunyi. Oh telan. Sikit kokong. Habis dah lah. Dah lah weh. Oh. Tak nampak kan pang. Janganlah tunduk gitu. Tu. Itu je. Langsung sabut. Parah sungguh tajiki tu. Apa? Alhamdulillah, strawberry makan akar jigging. Pulau Allah. Oh. Strawberry man. Yes. Lek. Strawberry tu. Strawberry. Dia bagi upah. Strawberry ke tu? Strawberry dah berat gitu. Bayar. Oh, lokal punya. Lokal meh. Dia angkat lokal, orang angkat orinya. Kita angkat lagi ori tau. Saya angkat ori. Apa tu? Tarak botol dia. Amat lokal. Atas ni ambil. Tengok berbulu dah masuk lubang. Ini baru. Mula-mula tadi. Tu dah tutup. Oh basah. Keluar. Keluar tu. Wih, padu. Jangan. Jangan masuk lubang saya. Ya, kawan kena tadi awak tu. Tahu tak dok. Boran. Itu cantik. Bisa lagi belakang dia kawan. Boran apa? Bukan boron tu. Oh, asuh. Jangan ajak. Awak pegang ampu dia. Ampu ikan tu. Jangan. Ampu. Terus. Pakai di kosong bro. Selonceng. Ikan bawah makan. Mantap. Oh, yaudah, baru. Pakai sotong tak ada lah. Ikan comel gitu lah. Ngaji dah ambil. Ngaji. Ya dah, baru. Tu baru. Sibeii apa? Aku langkung ni. Kapuk keling tu. Kamu keling. Tambah taik. Lembut. Oh bara yang panas Oh, tomato. Tomato ni. Dia makan lele. Abi. Abi. Gelu. Kau baru. Kau tengok pandang apa? Dia nak bulu saja. Sibuk gitu lah. Tak rencong lah sana. Kau orang lain ambil baru pula. Wah. Balik Rabu yang kita. Ngomong sayang orang ni. Mak saya aku nak main jigging sekarang. Ya. Ni Anzah. Pak pakcik mahal dia sparrow punya kakak. Kak sparrow. Kak Sparrow. Milah sparrow. Kok milah tak kena? Kok milah? Kamu lah tak kenal.
Ha? Sebelah kedai Landmas, kedai Mutabak Ismailiza. Oh iya. Depan kedai RM2. Kau cakap banyak tak guna kau. Tunjukkan kehebatan kau wahai Sibeii. Sibeii. Di atas kau melekat. You know. What the hell? Tai. He. Gila. Dudu di dam dah, dudu di dam. Sampai dah. Ada di sini. Dah mana pergi dah. Pagi tadi je. Wow. Dua hari ni. Syang. Muka macam gini. Apa? Ya Allah tu. Dia Allah kali. aku casting. Tai lagi. Tai kucing. Tak tai. Tak nak sebenarnya. Nak merah. Tapi dah rezeki aku ambil sajalah. Dah tulis rezeki aku ini saja. Aduh. Awal-awal kau bawa pun lepas ni. Jangan duduk depan kan duduk depan lagi. Jadi duduk belakang. Kau main ni? Aku main sotong saja. Bang sot. Tak lega lagi. Tak dadah. Agak ni dah. Hey! Uish. Ada benda. Tu itu bapak itu weh. Oi, banyak. Weh banyak tu. Weh tu. Tu banyak torak weh. Dua ekor dua. Biar tahu banyak. Angkat je, weh. Jangan balik. Ke belakang lah. Hai. Letak balik. Tak tu, buka tu sotong. Baik. Tak. Semua duduk belakang tu masih kita tahu lagi makan belakang. Bilang buat. Allah jadi. Oh. Kaman tak galok lagi. Kaman. Oh, Tenggiri ada. wow. Kita suruh duduk belakang. Memang dia duduk belakang. Sedap. Ah. Jangan kau. Ni dah awak main tengok aje dah. Lu cuma pandai tangkap sotong je. Kita pandai tangkap sotong. Awak pancingnya. Ai. YouTuber. Allah mak, Allah mak. Kau. Habis ada tu ni. Aku pakai candat maban. Boleh main je tapi makan bawah. Saya. Awak pakai candat udang. Dah maban dah cukup. Saya main laju-laju lepas bawah pun udah pegang. Nyut. Ami.
Sabutas kau. Tak ada kawan. Balik dah ni. Balik je. Kena siap. Alamak, terima kasih. Balak aku. Balui. Kau main cakap. Mana follow? Sabar. Marhaban follow. Man. Apa dia ambil pada minggu kau dia ambil. Buntut aku pula. Warna biru dia. Buntut aku terbalik tadi. Dia ambil warna biru lah Plai. Plai ơi. Ai. Tu lagi ada. Dia naik dulu. Dia naik dulu. Okey. Angkat tu. Awak tu angkat tu. Tu. Ompat awak ni kejutkan batu dua dia tu. Gedebuk dua batu tu lari. Dia ambil. Padu. Ui, mà Plai. Ui. Ni hak lain. Oh, tadi besar. Ini ya. Bukan, hak lain. Miro, okey Miro. Jangan gitu Miro, jangan nampak kena macam tu. Oh, tengok. Uish. Lo tengok payah nak strike tu cabut kali sotong tengah. Cinta dia. Barabi. Alamak. Seronok Seronok. Seronok. Wow, belakang ambil orang belakang. Tekong jahat ambil sotong belakang. Ui. Ada weh, ada. Wow, woi. Ambil cepat mana tahu ada ikut angah. Apa? Sibeii. Pak, air penuh lu. Kita ambil ni barang lah bro. Pada sedap je. Masa orang sifu. Aduh. Kau je. Ui. Cari sangat. Bercerai Ui. Sotong, play đây, ở đây. Bà tao cô ông. Oxa. Oxa. Oxa.
Wih, lemang. Gila. Paras. Oh, lemang juga. Lemang. Lemang. Siap sikit lah. Dua lemang lagi. Beranak ni sekarang kena sumpit air tu. Beranak keluar sotong. Wih. Habis semua. Osa. Osa. Jangan hanya keluar di sini kan. Dia hentam sotong. Lagi dia masak sikit. Kiri-kiri dahi sikit. Dalam. Follow sa. Follow. Lompat. Akrobatik kau. Sampai dekat pun nak tekan ni. Dia grow. Mahal pula. Lemang tu. Lemang yang ikut kena dah hentam. Yang tu kan. Tengok dia makan bagi berat tu. Sang. Ada muka. Ui. Dapatkan muka dia bagi. Dapatkan bawah Sibeii. Tak tahu. Jangan Sibeii. Ketupat. Ketupat ni pasir. Ambil. Tarik muka kau. Bawah. Tarik muka kau. Hah? Tengok muka kau, tarik. Dah. Dah. Tak. Ambil. Tarik muka. Torok bentar. Ambil bawah. Mana? Alik sana tali. Ui, maban punya. Marhaban. Jaga hitam. Oh, syah. Dia tembok juga. Aduh. Tekong kena tembok. Tekong dah tu. Dia pecah buat aku ngangah ini. Lemang. Tu baju. Lemang sari guys. Jangan kau nak buat gini. Nangkat sedap ni, dia jatuh sekali, kau tahan lagi candat tu. Padam. Belecus.
Lepas tu setah muka kau kerang pula. Tengok biru kerang tadi. Hitam tu kerang kaku. Mak Ropin ke ramai Ropin. Jauh duduk. Main sedap, main jauh. Hang minat tau. Apa? Main dengan santai hutang kamu ni nampak jauh. Tengok. Tu main di bawah. Ha? Oh, sah! Be. Tali ke buku kuting. Di master dengan mana ni boleh kan? Oh, master kau memang master ngah. Oh, tu bukan, tu merah. Lei. Ui, loi le. Ui negro. Oh. Nanti hitam lagi muka. Oh. Hai, muka gede tembak kau. Muka ni. Oi, daga tu gemuk air tu. Aku buang cepat Sibeii kan nak duduk perah-perah lama Sibeii. Dia tunggu aku. Ha? Oh, Osha. Oh, padu eh. Tu mata kau tu. Sobah. Abang Remon sobah tu. Marah biru. Hui. Hui. Bini jauh ni ngah. Ni macam-macam. Apa makan tangkap ni dia sorong. Hui. Gila marah. Oi, busun. Memang cepat ala andai. Satan kenapa amboi. Guys, alhamdulillah rezeki kita hari ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baru klon. Thank you pada master. Sukseskan trik ni master. Mantap. Abi. Baru ni boleh buat bakau ikan. Ni. Bayar. Dua. Peru. Mantap. Ni. Mantap. Baru tak siap. Ni baru lipat. Ni orang tak kerti jalur api gini. Okay, alright guys. Selamat sudah trik untuk hari ni. Alhamdulillah. Sotong seorang bawa balik 15 kilo guys. Ada bara, ada ebek, ada gomlang, ada tasik, ada ikan batu sikit. Main jig. Ini jigging dengan main sotong je. Alhamdulillah. Tapi aku kumpau ikan hari ni. Ikan jigging lah, tapi ikan ketuk batu tu aku ada strike. Alright guys. Terima kasih kerana menonton video aku sampai habis. Jangan lupa like, share dan subscribe. Jumpa lagi di episod akan datang. Assalamualaikum.